Alhamdulillahirrabbilalamin. Dua da'i berdepan tentera Israel. Demi menyempurnakan rehlah mereka di bumi Palestin. Hari ini, hari terakhir Cikgu Erin dan Ustaz Jalal berada di Jordan. Seiring kejayaan penerbitan Jejak Rasul selama 20 tahun, Cikgu Erin dan Ustaz Jalal, dua penonton bertuah dipilih merasai cabaran menghasilkan dokumentari ini. Khairi, 34 tahun, seorang guru. Dia lebih senang dipanggil Cikgu Erin, telah menempuh sejarah hidup yang berliku. Saya sebelum ini terjebak di dalam dunia transgender ataupun maknyah. Sementara Jalaluddin, bangsa sindiket pengedaran dadah pada usia 15 tahun. Kemewahan dan kebebasan menjadi pegangannya suatu masa dulu. Hidup yang dahulu tu, saya rasa satu perkara yang walaupun ada duit banyak, ada kebebasan, ada segala-galanya, tapi hidup tu kosong. Tidak ada ketenangan jiwa. Mereka telah meninggalkan dunia silam mereka dan kini aktif sebagai pendakwah. Bagi menguatkan jati diri sebagai seorang da'i, Cikgu Erin dan Ustaz Jalal dibawa ke tanah suci yang bergolak, Baitul Maqdis. Di bumi bergolak ini, mereka akan bertemu bekas mufti Palestin, Dr Ekrima Sabri, untuk mendapatkan nasihat dan doa restu. Namun, suasana di Palestin agak tegang ketika ini. Apakah dua da'i sanggup meneruskan perjalanan ke bumi bergolak itu? Kami menerangkan suasana sebenar di Palestin kepada mereka. Jerusalem ini adalah kawasan yang dikuasai oleh Yahudi, oleh Israel. Dan sebab kita tahu negara Israel ni, Yahudi ni, tidak diiktiraf hubungan diplomatik dengan Malaysia. Jadi bila kita masuk, risikonya ialah kita tanggung sendiri. Kalau boleh balik, balik bila? Ada flight, balik lah. Keputusan untuk memasuki Palestin kini terletak di tangan dua da'i. Jadi saya nak tanya Ustaz sekarang ni, sanggup atau tidak ikut kami masuk ke Baitul Maqdis? Sekejap lagi saja. Saya terima. InsyaAllah, saya pun nak merasa kan, nak tengok. Nak tahu macam mana keadaan dalam tu, macam mana keadaan kat sana, askar-askar ke. Nak tengok depan mata saya. Keesokan harinya, sejurus selepas subuh, dua da'i sudah bersedia di lobi hotel. Demi matlamat rehlah mereka, Cikgu Erin serta Ustaz Jalal bersetuju memasuki Palestin dan sedia berdepan sebarang kemungkinan di bumi bergolak itu. Sebaik perjalanan bermula, kerisauan berdepan tentera Israel mula dirasai. Namun niat untuk melangkah ke Masjidil Aqsa mengatasi segalanya. kita letakkan dalam hati kita bahawa kita ingin berziarah ke tempat-tempat suci, masuk Masjidil Aqsa. Perjalanan dari Bandar Amman ke Sempadan mengambil masa 40 minit. Di hadapan kami kelihatan pintu keluar dari Sempadan Jordan. Sebaik memasuki kawasan larangan, rakaman terpaksa dihentikan. Selepas 2 jam berada di pusat pemeriksaan Israel, kami akhirnya tiba di bumi bersejarah, kota lama Baitul Maqdis. Sejurus menapak kaki di sini, kami disambut struktur yang gah berdiri di bahagian paling sibuk. Dibina sejak zaman Kesultanan Uthmaniyah, pintu Damsyik atau Damascus Gate meriah dengan urusan jual-beli peniaga. Tujuan 2 dai berada di kota suci ini untuk bertemu bekas mufti Palestin, Dr Ekrima Sabri. Namun sebelum pertemuan itu, mereka dibawa menghayati sejarah kota lama Baitul Maqdis. Kota ini dibagikan kepada 4 kota ataupun 4 bahagian. Satu bahagian untuk orang Kristian, untuk orang Islam, untuk orang Yahudi dan juga untuk Armenia. Tetapi majoritinya dihuni oleh orang Islam dan Kristian. Jerusalem ni menjadi tempat yang sangat sibuk. Setiap hari dikunjungi oleh pelbagai kaum daripada 3 agama, Yahudi, Kristian dan juga Islam. Di dalam kota lama ini, kami bertemu Jamal Salfiti dan bapanya. Jamal juru pandu kami sepanjang berada di Palestin. Dia dan bapanya antara peniaga Islam yang masih bertahan di sini. Bapanya, Khalid Salfiti, sudah berniaga lebih 40 tahun lalu walau menerima pelbagai tekanan daripada rejim Israel. Awal pagi, Cikgu Erin dan Ustaz Jalal bersemangat memasuki kota lama Baitul Maqdis. Hari ini, mereka berdua akan dibawa ke Masjidil Aqsa. Mereka tidak dapat menyembunyikan rasa teruja. Sekarang ini saya menuju ke Masjid Al-Aqsa untuk meninjau dan melihat sejauh mana umat-umat Islam di sana. Alhamdulillah, sekarang saya akan pergi ke Masjid Al-Aqsa. Jadi dalam hati saya sekarang rasa gembira dan rasa bersyukur kepada Allah. Bila saya sampai sana, pertama sekali saya nak solat 2 rakaat, kemudian saya nak baca Quran. Berjalan kaki ke masjid ketiga terpenting bagi umat Islam ini mengambil masa lebih kurang 5 minit. Sejurus tiba, ketenangan menyelubungi kami. Kompleks Masjidil Aqsa ketika ini sunyi dan dingin. Hati Cikgu Erin benar-benar tersentuh. Impiannya dimakbulkan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah buat pertama kalinya saya rasa sangat-sangat tersentuh hati ya, kerana dapat juga berpeluang untuk melihat secara jelas secara mata kasar saya. Walaupun saya rasa macam ini satu mimpi, tapi inilah kenyataannya. Tanpa dirancang, kami bertemu seorang ulama berpengaruh di sini, Sheikh Muhammad Said Al-Jamal Ar-Rifai. This place, holy place, for all the Muslims, for anyone who says La ilaha illallah, Muhammadur Rasul. I am the leader of all the Muslims here. I am also the big sheikh in the holy mosque. From 46 years. Sheikh Muhammad amat gembira bertemu saudara se-Islam dari pelbagai pelusuk dunia. Malah, dia memberi restu kepada 2 dai setelah mengetahui tujuan mereka ke bumi suci ini. Peluang menjejakkan kaki ke Masjidil Aqsa bukan mudah diperolehi, apatah lagi di saat pergolakan sedang melanda bumi Palestin. Ustaz Jalal tidak pernah menyangka dirinya diberi peluang oleh Allah untuk sampai ke sini. Kalau biasa kita cuma tengok kat TV, tengok gambar, hari ini saya datang sendiri kat sini. Jadi perasaan dia lain. satu perasaan yang lain lah. Bila tengok kawasan ni pun kita rasa tenang, rasa gembira kan. Qubatul Sakrah atau Dome of the Rock dibina mengelilingi sebuah batu besar. Diceritakan, di sinilah lokasi Rasulullah SAW naik ke langit ketika peristiwa Isra Mikraj. Ketika ini, kawasan sekitar batu tempat Rasulullah berpijak sedang dalam proses baik pulih. Batu itu juga terkenal sebagai batu tergantung. 5 atau 6 tahun dulu, semasa pertama kali saya datang ke sini, saya masih lagi dapat melihat rupa batu tergantung itu. Kita hanya perlu menjengkit sedikit dan mungkin panjat bangku dan sebagainya. Tapi sekarang tak dapat. Mungkin sebab renovasi ini akan dilakukan selama beberapa tahun, 1 atau 2 tahun. Habisnya mereka akan pasang mozaik dan sebagainya. Kita tidak mungkin dapat dilihat di celah-celah pintu. What is this? What is it? Dia disebut ini batu. Dan kita boleh pegang batu ni. Batu ini sentiasa menjadi tumpuan para pengunjung walaupun menziarahinya bukan satu tuntutan dalam Islam. Sebenarnya tiada senaran pun dalam Islam untuk kita pergi pegang batu ini ataupun mencium batu tergantung ini. Ini sekadar mungkin mereka nak merasakan apa dia, bagaimana rasa batu secara fisik. Mungkin ada sekadar kita ikut apa yang orang buat. Kita kena hati-hati, takut nanti kita lari daripada landasan yang sebenarnya. Kita anggaplah ini sebagai satu ibrah, pengajaran saja bagaimana tak merasai apa yang telah dilalui oleh Rasulullah SAW dulu. Wallahualam. Di tingkat bawah terdapat ruang bersolat. Dikatakan di sinilah tempat Nabi Muhammad SAW solat berjemaah dengan para rasul yang lain dalam peristiwa Isra Mikraj. Namun tiada kepastian. Malah menurut jurupandu kami, lokasi sebenar solat jemaah itu dilakukan tidaklah diketahui. Tambahnya yang pasti, peristiwa itu berlaku di dalam lingkungan kompleks Masjidil Aqsa. Lubang di sini dikatakan oleh Jamal dihancurkan, digunakan oleh tentera salib. Keheningan Masjidil Aqsa ditelan suara azan serta keriuhan penduduk Palestin. Mereka hadir untuk menunaikan solat Jumaat. Selesai solat Jumaat, 2 da'i dibawa melihat lebih dekat tapak yang menjadi punca kaum Yahudi mengidamkan kawasan Masjidil Aqsa. Tembok ratapan, tembok suci kaum Yahudi. Berada di tempat suci kaum Yahudi memberi satu perspektif baru kepada Cikgu Erin. Jadi beginilah cara mereka berdoa, meratapi dan orang kata meluahkan apa yang terbeku di dalam hati mereka. Sementara itu, di sekitar tembok ratapan kelihatan ramai askar Israel berkawal. Jumlah mereka dilihat lebih ramai daripada biasa. Ia mungkin berkaitan dengan pergolakan yang sedang berlaku di Palestin ketika ini. Satu perkara yang macam saya pelik saya tengok bila kita nak masuk ke tempat ni, jadi kawal ketat kan. Bukan senang nak masuk. Susahlah, banyak dia punya polis yang jaga. Kat dalam ni pun banyak lagi askar-askar dia. Sejak hari pertama berada di Baitul Maqdis, demonstrasi rakyat Palestin makin kerap berlaku di sini. Bahang konflik antara umat Islam dan rejim Israel turut kami rasai. Tengok tu ada ramai orang tu. Seolah-olah tengah mengejar seseorang sampai keluar tu. Dekat gate Jalaluddin. Tempias konflik rejim Israel dan penduduk Palestin terserlah di kota lama Baitul Maqdis. Kami menyaksikan tentera Israel berada di setiap penjuru kawasan Islam. Diberitakan, perpaduan warga Palestin terutama antara Hamas dan Fatah tidak digemari oleh kerajaan Zionis Israel. Selain itu, cita-cita rejim Israel menjadikan Baitul Maqdis ibu negeri mereka menguatkan lagi penentangan warga Palestin. Demonstrasi dikhabarkan kerap berlaku sejak kebelakangan ini. Ada kekacauan dalam kawasan Masjidil Aqsa. Tengok tu ada ramai orang tu. Seolah-olah tengah mengejar seseorang. Jadi saya tanya tadi, ada mungkin orang Yahudi masuk ke kawasan kompleks tu dan dikejar keluarlah sebab mereka memang tak boleh masuk kawasan kompleks orang Islam. Dan kalau di sini terdengar suara ada teriakan-teriakan dan sebagainya. Aduh, sampai keluar tu. Dekat gate Jalaluddin. Kubur tu. Untuk bertemu bekas mufti Baitul Maqdis, Dr Ekrima Sabri tidak akan dihampakan. Kediaman Dr Ekrima Sabri terletak kira-kira 15 minit perjalanan dari kota lama Baitul Maqdis. Bekas mufti Palestin ini antara ulama yang disegani di Palestin serta dunia Islam. Dia lantang menolak pendudukan rejim Israel sejak menjadi mufti di era almarhum Yasir Arafat lagi. Okay, sekarang kita sampai ke rumah Sheikh tu. Sheikh ni kira ketua komuniti Islam kat sinilah. Kira pangkat besar jugalah. Mari. Kedua dai membawa harapan besar mendapat kata perangsang dan nasihat dari seorang guru atau muallim di bumi bergolak ini. Inna ad-da'iyah huwa alladhi yattasifu bi akhlaqi Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa awwalu bandin wa awwalu syartin yattasifu bihi ad-da'iyah huwa التقوى والإيمان لأن الإيمان هي القاعدة الأساسية للمسلم ثم العلم أي لا يتكلم إلا إذا كان متقنا متأكدا من المعلومات ومن شرح الآيات والأحاديث النبوية الشريفة. Lebih manis lagi, Dr. Ekrima memanjatkan doa restu semoga Allah Subhanahu Wa Taala menguatkan mereka berdua dalam menempuh cabaran mendatang. Ini mungkin pertemuan pertama dan terakhir antara mereka. Namun, kata perangsang serta nasihat diberi Dr. Ekrima menyuburkan semangat dakwah Cikgu Erin dan Ustaz Jalal. Al-Aqsa, kiblat pertama umat Islam. Di sini, lokasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan perjalanan baginda naik ke langit. Tetapi, bumi suci ini tidak pernah sunyi daripada pergolakan. Hakikat ini menyedihkan kedua orang dai. Berbekalkan semangat baru, Cikgu Erin dan Ustaz Jalal menyambung langkah meneruskan rehlah mereka di bumi Palestin. Rehlah dua dai ke bandar Jericho menyelami kisah Nabi Isa AS dan pemungut cukai yang dibenci. ترود عليك شطآنك، هي الروح التي ومضت ترود عليك شطآنك، تراك إلهي راحمها تفيد عليها تحنانك، تراك إلهي راحمها تفيد عليها تحنانك، هي الروح